hanya mereka yang mengalaminya sahaja yang tahu cerita sebenarnya. Anggaplah ia sekadar hiburan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وقل ربي أعوذ بك من همذات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. Dan katakanlah, wahai Tuhanku, aku berlindung kepadamu dari hasutan syaitan-syaitan, dan aku berlindung kepadamu, wahai Tuhanku, supaya syaitan-syaitan itu tidak menghampiriku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar anda semua? Saya harap anda semua sihat-sihat walafiat hendaknya. Ada satu kisah seram ini datang daripada seorang penggali kubur. Ya, datang daripada seorang penggali kubur. Secara real dia bertemu dengan saya menceritakan kisah pengalaman beliau ya sebagai penggali kubur. Tapi kisah pengalaman beliau ini lain daripada lain. Maknanya biasa kita dengar kisah penggali kubur, kisah seramnya adalah berkenaan sesuatu yang ada ketika menggali kubur, nampak itu, nampak ini dan sebagainya. Dengar itu, dengar ini dan sebagainya. Tapi ini lain. Ini lain daripada lain. Bahkan cerita ini, kisah seram yang diceritakan oleh penggali kubur yang namanya Syafiq ini, lain daripada lain, bahkan menyentuh hati kita dan membuatkan kita insya-Allah insaf akan ceritanya. Ya, kisah ini berlaku tahun lepas, tahun 2024 oleh seorang penggali kubur, yang mana penggali kubur ini juga adalah seorang Bilal masjid, tapi bukan Bilal tetap, dia Bilal sambilan. Ya, jadi Bilal Syafiq ini juga adalah seorang penggali kubur. Dia ini seorang yang bagus, rajin solat, dan setiap kali ada kuliah maghrib di masjid, dia ikut, tak miss. Sebelum kita melanjutkan cerita ini, terlebih dahulu saya mengucapkan berbanyak-banyak terima kasih kepada anda yang sudi like, subscribe, dan saya doakan anda moga-moga anda selamat di dunia dan selamat di akhirat, dimurahkan rezeki dan terhindar daripada segala godaan daripada makhluk yang halus. Ya. Dan sebelum itu juga kita sama-sama berdoa kepada Allah, moga-moga saya dan kita semua terhindar daripada segala gangguan-gangguan dan selamat dunia dan akhirat. Kita sambung balik kisah tadi, iaitu kisah Bilal Syafiq ini adalah seorang Bilal yang baik, yang rajin solat ke masjid. Ya, maklumlah Bilal kan, tetapi dia bukan Bilal utama, dia Bilal sambilan. Maknanya menggantikan Bilal utama. Ada kata Bilal itu tidak ada. Jadi dia ni setiap kali ada kuliah maghrib, tak miss ya, mesti dia hadir. Jadi satu masa tu ada seorang ustaz yang dijemput oleh masjid untuk berceramah. Ustaz ni pula menceritakan tentang kisah kubur, kisah alam kubur, kisah alam barzah. Yang menyebabkan Syafiq bila mendengar cerita-cerita daripada ustaz itu, timbul keinginannya bagaimanakah keadaan alam barzah, alam kubur ni lah. Syafiq teringat-ingat cerita ustaz tu. Ya, dan timbul perasaan takut, ada gelisah, ada tanda tanya pun ada. Jadi pendek cerita kisah ini, iaitu pada satu ketika Syafiq dan kawan-kawannya yang menggali kubur itu dah selesai menggali kubur waktu pagi, sebab dikhabarkan ada permintaan daripada waris arwah untuk menanam ataupun mengkebumikan jenazah pada awal pagi. Maka mereka pun menggalilah kubur sama-sama. Dan kira-kira dah selesai tanah kubur digali, Syafiq minta izin pada kawan-kawannya. Sebab Syafiq ini, dia ni bukan setakat orang yang baik, orang yang rajin solat dan penggali kubur, tetapi dia ada masalah kesihatan. Yakni bentuk fizikalnya ni tak sama dengan orang-orang lain. Dia ada kecacatan sedikit di bahagian kaki. Bila dia berjalan, kakinya agak timpang. Sebab itu bila dia ikut menggali kubur, dia cepat letih, cepat penat. Jadi dia meminta izin dengan kawan-kawannya untuk berehat sebentar di pondok, ya, di pondok sekitar tanah perkuburan. Ya, katanya berpesan para rakan-rakannya, katanya saya nak rehat dulu, nanti kejutkan saya menjelang masuk waktu zuhur, ya.
Maka kawannya kata, okey, tak ada masalah, rehatlah Syafiq, kau tu penat tu, muka-muka pun macam pucat tu. Maka Syafiq pun rehatlah di kawasan pondok yang berhampiran dengan tanah perkuburan orang-orang Islam itu. Sebenarnya dia niat di hati Syafiq bukan nak tidur, nak rehat je, sambil pikirannya ya teringat-ingat cerita kuliah maghrib Ustaz itu berkenaan tentang keadaan alam barzah, suasana alam barzah, siksaan-siksaan di alam barzah, ya. Dan pada masa sama Syafiq pun terlelap. Dalam tidurnya itu dia bermimpi. Dia bermimpi seolah-olah katanya dia ini sudah meninggal dunia dan dimandikan orang. Ketika dia mimpi itu, dia nampak sebiji dia punya badan yang orang kata mayat, jenazah itu dimandikan orang di rumah. Jadi dia pun heran. Dia bertanya-tanya dalam mimpi itu, dia kata, aku tak mati lagi. Aku tak mati, kenapa aku dimandikan? Ya, kenapa aku dimandikan? Maka orang-orang yang di sekitar rumahnya itu yang tengah memandikan jenazah Syafiq ini dalam mimpi itu tak dengar pun. Kata, aku masih hidup lah. Kenapa kau mandikan ni? Kenapa ni? Kemudian dikapankan, kenapa aku dibungkus ni? Kemudian dibawalah jenazah itu, disolatkan berjemaah. Syafiq heran dan timbul tangisan di hatinya. Ya Allah, aku telah mati. Ya Allah, aku telah mati. Kemudian jenazahnya itu diusung, dibawa ke tanah perkuburan. Di tanah perkuburan inilah, kata Bilal Syafiq, dia melihat perkara-perkara yang sangat luar biasa seperti mana sama dengan cerita Ustaz yang buat kuliah maghrib ketika malam tersebut. Iaitu Syafiq ketika dirinya, jenazahnya dimasukkan ke dalam liang kubur, kemudian dikimbus, ya, Syafiq menjerit, tolong, jangan tanam aku, jangan kimbus aku, tolong. Tetapi orang ramai tak mendengar langsung jeritan Bilal Syafiq, tak dengar langsung. Terus saja ditimbus sampai penuh, dan ketika itu terdengarlah oleh Syafiq bacaan doa, bacaan talqin, bacaan zikir dari seorang imam, dan diaminkan oleh orang-orang yang mengenalinya. Dia lihat muka satu persatu sahabat-sahabat karibnya sama-sama menggali kubur, keluarganya, ibu dan ayahnya, adik-beradiknya, jiran-jirannya, sepupu-sepupunya yang dikenal, semua berada di situ, semua sedih dan menangis. Syafiq renung satu-satu wajah mereka, kata Syafiq, dia renung dan dia sendiri pun menangis. Ketika selesai dah dibacakan talqin dan doa, kemudian semua ahli keluarga, kawan-kawan Syafiq pun meninggalkan tanah perkuburan itu, tempat Syafiq ya ditanam itu. Syafiq pun menjerit, tolong, jangan tinggal aku. Kerana setiap perkataan orang yang di atas tanah perkuburan itu didengar oleh Syafiq. Jelas, kata Syafiq, jelas sungguh perkataan, walaupun berbisik Syafiq dengar. Apatah lagi ketika orang melangkah pergi dari tanah perkuburan, jelas kedengaran oleh Syafiq tapak kaki mereka melangkah meninggalkan Syafiq satu demi satu hingga selesai. Maka ketika itulah, kata Syafiq, sama dengan cerita Ustaz pada malam itu. Dia mendengar ya bunyi satu suara yang sangat kuat seperti suara guruh di langit. Datang makhluk, dua orang mendekatinya. Makhluk itu ya berwarna hitam kebiru-biruan, matanya merah menyala, membawa seperti rantai yang dihirit, perlahan-lahan mendekatinya dan mendekatinya. Dan ketika itulah makhluk itu bertanya kepada Syafiq, siapa Tuhanmu? Ketika itu Syafiq terkejut karena suaranya yang sangat kuat, bagai halilintar, bagai guruh di langit, bahkan lebih kuat dari itu, kata Syafiq. Sampai Syafiq tergemam. Kata Syafiq, aku tak mati, aku belum mati, aku tak mati. Diulang lagi oleh makhluk itu, siapa Tuhanmu? Tapi oleh Syafiq ini seorang yang baik, yang rajin salat, ya, bahkan jadi Bilal sambilan, dia dapat menjawab perkataan yang ditanya oleh dua makhluk itu.
Dia kata, Tuhanku, tentulah Allah mendengar perkataannya yang keluar daripada mulut Syafiq itu, maka malaikat itu pun berhenti dan katanya, tidurlah kamu, rehatlah kamu di sini seperti rehatnya seorang pengantin. Kemudian malaikat itu pun berlalu pergi. Tak ada soalan kedua, ketiga dan seterusnya. Syafiq heran. Kenapa dia tak tanya lagi, sedangkan Syafiq pernah mendengar kuliah-kuliah daripada ustaz. Selepas siapa Tuhanmu, siapa nabimu, siapa saudaramu, apa peganganmu, mana kiblatmu, dan macam-macam lah kata Syafiq. Tapi dalam keadaan Syafiq merintih, ya Allah, ampunkan dosaku, ya Allah, ampunkan dosaku, ya Allah. Menangis Syafiq, ya, menangis, meraung, ya Allah, ampunkan aku, ya Allah, ampunkan aku, ya Allah. Ya, di tempat itu. Syafiq melihat tempat itu sempit dan gelap, tetapi perlahan-lahan ada cahaya yang datang. Perlahan-lahan ada cahaya yang datang dari arah jauh menghampiri Syafiq perlahan-lahan, dan Syafiq melihat cahaya tadi yang datang dari jauh tu yang perlahan-lahan menghampiri Syafiq, rupa-rupanya adalah orang yang susuk tubuhnya, badannya, wajahnya sebiji macam Bilal Syafiq, bahkan lebih cantik, lebih kacak dari Syafiq. Syafiq terkejut dan gembira, kerana Syafiq gembira sebab ada temannya di tempat yang sunyi, yang sepi. Ya, dan tiba-tiba orang itu datang dengan cahaya. Tadi tempat kuburnya yang gelap menjadi terang, terang benderang. Maka kata Syafiq, siapa kamu? Maka orang yang sama sebiji wajahnya dengan Bilal Syafiq, bentuk badannya, kakinya pun sama, tak berapa, ya cacat lah, macam Bilal Syafiq sebiji lah. Berkata, wahai saudara, akulah amalanmu yang baik ketika di dunia dahulu. Lihatlah kamu di sini menunggu nikmat-nikmat daripada Tuhanmu. Syafiq menangis ketika itu, menangis, ya, menangis bercampur gembira, bercampur takut dan keheranan, menangis. Jangan menangis wahai saudaraku, akulah temanmu di sini. Akulah temanmu, akulah amalanmu ketika di dunia dahulu. Dalam keadaan menangis merintih Syafiq, tiba-tiba kedengaran. Jadi kedengaran ada seperti sayup-sayup suara azan, ya. Sayup-sayup suara azan kedengaran, makin lama makin jelas, dan tiba-tiba badan Syafiq diguncang. Syafiq pun heran. Syafiq, bangun, kenapa ni? Kenapa menangis ni? Rupa-rupanya Bilal Syafiq tersedar. Rupa-rupanya Bilal Syafiq hanya bermimpi, mimpi yang sangat menakutkan, mimpi yang sangat memberi keinsapan kepada Syafiq, dan meleleh air mata Syafiq ketika itu. Sahabat-sahabatnya yang sama-sama menggali kubur heran, Syafiq kenapa ni? Kenapa menangis ni? Apa hal ni? Menangis Syafiq tak dapat berkata apa-apa. Maka kata sahabat, biarkan Syafiq, barangkali ada sesuatu yang menyebabkan dia menangis. Kemudian sahabatnya kata, wahai Syafiq, azan dah tu, jom sembahyang masjid. Kau tadi dicari oleh imam, kenapa tak azan zuhur? Kata Syafiq, aku terlelap lah, maafkan aku. Maka peristiwa itu, kata Bilal Syafiq, memberi keinsapan pada dirinya, memberi motivasi pada dirinya, menyebabkan makin rajin Syafiq beribadah, makin rajin ke masjid, tak miss salat berjamaah 5 waktu sehari semalam. Bahkan dia meminta kepada pengurus masjid untuk jadikan Bilal utama. Tak mahulah dia jadi penggali kubur lagi. Ya, hingga kan kata pengurus masjid, sebenarnya bukan kita tak mau, tapi Bilal kita dah ramai, tak apalah. Syafiq jadi Bilal 9 pun tak apa, ya. Kalau tak nak jadi penggali kubur pun tak apa. Maka daripada itulah para hadirin sekalian, kisah ini walaupun ringkas, walaupun kisah ini pendek dan taklah menyeramkan, tetapi kisah ini memberi keinsapan kepada saya dan kepada kita semua bahawa apa yang diceritakan selama ini oleh para ustaz itu adalah benar. Benar seperti mana mimpi Imam Syafiq, mimpi Bilal Syafiq ini. Ya, mimpi Bilal Syafiq benar. Dan mengikut bila Bilal Syafiq ceritakan kepada ustaz-ustaz tentang mimpinya itu, semua ustaz membenarkan mimpinya itu adalah benar. Maknanya cerita yang dia mimpi itu itulah cerita yang disebut oleh Nabi dalam hadis, ya, yang disebut dalam kitab-kitab. Jadi bertualah Bilal Syafiq kerana Allah anugerahkannya mimpi seumpama itu
yang mana mimpi itu amat jarang sekali ya dimimpi oleh kita lah, termasuk saya lah. Saya sendiri pun tak pernah mimpi macam itu ya, mimpi macam itu. Ya Allah, Masya Allah ya. Bagaimanakah keadaan saya dan kita semua ketika kita masuk ke liang kubur berseorangan tanpa amal ibadah? Rupanya amal ibadah inilah yang dapat menyelamatkan kita besok di akhirat dan di alam kubur, di alam barzah. Tanpa amal ibadah, tuan-tuan yang dikasih sekalian, kita tak tahu siapakah teman kita dalam kubur. Rupa-rupanya kata ustaz-ustaz, teman kita dalam kubur adalah amal soleh yang kita pernah lakukan ketika di dunia ini. Masih belum terlambat kerana kita masih hidup, belum mati. Jadi moga-moga kisah ini dapat memberi keinsafan kepada saya dan kita semua. Marilah kita beramal, jangan tinggalkan salat 5 waktu. Ya, sekian, bertemu lagi dalam kisah-kisah yang seterusnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.